Sirin berlipat sirin pinang. Sirin dari pulau mutiara. Pemanis kata selamat datang. Kalimah bismillah membuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, forum kita hari ini yang bertajuk keluarga Malaysia. Seperti mana yang kita tahu, keluarga Malaysia ini digagaskan oleh Datuk Dr. Ismail Sabri, iaitu Perdana Menteri kita yang ke-9. Okey, dalam keluarga Malaysia ini dia mengandungi tiga perkara, iaitu yang pertama ialah keterangkuman, yang kedua ialah kebersamaan, dan yang ketiga ialah kesyukuran. Okey, hari ini kita ada tiga panel kita yang menghadiri pada majlis ini. Okey, untuk ahli panel yang pertama saya akan memperkenalkan, iaitu saudara Ahmad Amir Najwan bin Ajman. Apa khabar saudara? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk ahli panel kita yang kedua pula, iaitu Muhammad Fauzan bin Kapsul Anwar. Baik, alhamdulillah. Baik, terima kasih Ahmad Fauzan. Okey, yang saudara yang ketiga pula iaitu Muhammad Nazri bin Muhammad Amin. Baik saudara, alhamdulillah. Terima kasih. Okey, hari ini kita akan membincangkan keluarga Malaysia ini daripada tiga aspek, iaitu yang pertama sosial, yang kedua ekonomi, dan yang ketiga iaitu politik. Okey, soalan pertama kita akan membincangkan daripada aspek sosial. Untuk ahli panel yang pertama, soalan dia berbunyi, apakah yang dimaksudkan dengan sosial keluarga Malaysia ni? Itu sahaja soalan daripada saya. Baiklah, terima kasih kepada Tuan Moderator dan saya ucapkan selamat datang kepada ahli panel yang lain. Baiklah, soalan yang ditujukan ialah apakah keluarga dari segi sosial. Keluarga ialah merupakan institusi asas yang penting kepada pembentukan masyarakat dan juga negara. Institusi kekeluargaan yang kukuh dan kuat akan mempengaruhi kestabilan masyarakat dalam negara. Pengukuhan institusi kekeluargaan adalah satu faktor penting dalam mencapai kebahagiaan bagi membentuk sebuah keluarga yang bahagia dan harmoni. Interaksi antara ahli keluarga perlu diutamakan. Interaksi antara ahli keluarga ini, iaitu suami dan isteri, perlu memperuntukkan masa yang berkualiti bersama anak bagi mengeratkan hubungan. Seterusnya, mereka harus peka kepada cabaran semasa dan memperbanyakkan pengetahuan berhubung dengan komunikasi, iaitu kemahiran keibubapaan. Pada masa kini, pasangan suami isteri perlu bekerja akibat tuntutan kewangan dalam membangun sesebuah keluarga. Suami dan isteri perlu bersama-sama keluar mencari pekerjaan supaya dapat menampung perbelanjaan harian yang semakin hari semakin bertambah perbelanjaan. Istilah lain yang sesuai bagi pernyataan ini adalah duit kerja dalam sebuah keluarga. Selain itu, terma-terma lain yang sering kita dengar ialah keluarga komite atau turut dikenali sebagai keluarga hujung minggu. Namun begitu, dengan teknologi terkini pada masa sekarang, golongan ini mengambil kesempatan menggunakan media sosial untuk mengeratkan hubungan antara ahli keluarga yang tinggal berasingan. Itu adalah sebuah sikit pandangan daripada saya berkenaan dengan keluarga Malaysia dari segi sosial. Terima kasih kepada saudara Amir. Okey, seterusnya kita akan membincangkan pula daripada aspek ekonomi tentang keluarga Malaysia. Untuk ahli panel yang kedua, saya ada soalan yang berbunyi, apakah kaitan ekonomi terhadap perpaduan di Malaysia ini? Okey, baik. Terima kasih kepada saudara moderator kita dan juga ahli panel. Kita
kita ada saudara Nazri daripada Buang Fusion Belia Sabah, kan? Asal usul Belia Sabah. Dan juga saudara Amir sebelah saya. Lebih kurang dekat-dekat lah. Saya sebelum nak lebih-lebih lanjut sikit, okay, saya kenalkan dululah diri saya. Saya Muhammad Fauzan, pendidikan sekolah Anwar. Memandangkan saya orang utara, tapi tak open utara sangat lah. IC sahajalah utara, betul. IC saya 08, ya, orang Perak, tapi menetap dan bermula statik semuanya di Selangor. Jadi adalah kita tengok perbezaan antara budaya ataupun kehidupan di bandar dan juga kehidupan ataupun budaya di luar bandar berkaitan dengan cabaran perpaduan keluarga dalam Malaysia berkaitan dengan tajuk kita pada petang ini juga. Suka saya membacakan satu ataupun kita kata pepatah lah, okay? Daripada Paulo Coelho, iaitu dia mengatakan menghancurkan pertanian keluarga mungkin adalah dosa yang paling besar yang bisa ataupun yang bisa dilakukan oleh seseorang. Maksud di sini, kehancuran keluarga boleh dilakukan oleh seseorang. Macam mana kita nak katakan boleh kat situ? Bahawa kebanyakan sekarang, lagi-lagi pada isu semasa ataupun isu-isu yang lepas, kita tengok pada tahun-tahun yang sebelum ni, tahun-tahun yang agak sukar pada kita semua, tahun-tahun berlakunya pandemik. Sekarang dah jadi endemik, tapi tak sure lagi lah, eh, baru-baru lagi kita tengok ada pula kes daripada China kata makin merebak, Allah malam. Itu kita tolak tapi lah, sebab bukan memfokuskan kepada perbahasan kita pada petang ini. Jadi berikutan dengan perkara tersebut, boleh menghancurkan sebuah keluarga daripada sudut ekonomi, okay. Ekonomi merupakan satu perkara yang penting, sangat-sangat penting dalam kehidupan kita. Kerana ekonomi ini dia akan merangkumi semua. Kita punya kebudayaan, pemilihan kita, aset-aset kita, harta kita. Ekonomi mau kepada kita punya, kalau sekarang ni mau ada duit, ya, ada. Tak ada duit tak jelas. Lebih kurang itu. Okey. Jadi ekonomi sebenarnya adalah teras utama dalam keluarga. Betul? Kalau kita nak membina sebuah keluarga, kita nak mempunyai keluarga, nak membina mahligai bahagia. Memang orang kata cinta cerita, bukanlah bercinta ke apa, tapi cinta tidak memerlukan duit. Betul? Memang betul, kita tak perlukan duit untuk bercinta, kita tak perlukan duit untuk berkasih sayang. Tetapi adakah selama-lamanya kita nak membina keluarga? Kita selepas kita membina keluarga, kita akan ada anak. Kita akan ada anak. Kita dah ada kita punya komitmen, kan? Kita dah ada kita punya tanggungan kita. Jadi daripada situ, adakah tanggungan ini ditanggung dengan air, ditanggung dengan daun di pokok? Tidak. Semuanya memerlukan mata wang. Yeah? Kita tak ada mata wang, kita tak ada duit. Jadi macam mana kita nak tanggung? Kan? Sekarang adalah zaman teknologi. Kemana-mana sahaja menggunakan teknologi. Even yang saya balik ke Selangor baru-baru ni, dulu kita boleh masukkan coin dalam LRT ataupun KTM. Tapi sekarang dah tak pakai sistem macam tu, kan? Semuanya mempunyai teknologi. Sekarang pakai card. So kita nak ada card yang sikit lah, besar macam handphone. Yang kecil tu, semua tu menggunakan duit. Jadi bila, apakah yang faktor yang berkaitan dengan keluarga? Ia adalah keluarga sangat memerlukan benda yang amat penting daripada sudut ekonomi. Yang tadi saya mengatakan mengenai perkahwinan yang seterusnya. Kalau kita tengok daripada sudut perkahwinan, statistik daripada awal tahun 2000 sehingga sekarang, penceraian itu semakin meningkat daripada sudut percentage, terutama sekali kepada orang Islam. Meningkat percentage itu, dan kebanyakan kes yang dicatatkan di mahkamah syariah adalah selain daripada kes curang dan sebagainya, kan, kes tipu lah, kes macam-macam tu. Tapi antara kes yang tertinggi adalah disebabkan faktor kewangan, faktor duit.
ekonomi tak cukup. Contoh, sang isteri memerlukan keperluan, tapi sang suami tidak dapat memenuhi keperluan sang isteri. Jadi benda tu berlaku berlarutan sehingga boleh menyebabkan perceraian. Seperti pepatah yang saya katakan tadi, kan? Oleh Paulo, dia mengatakan seseorang itu boleh melakukan. Jadi disebabkan ekonomi, seseorang itu boleh menghancurkan institusi rumah keluarga. Bagaimana perpaduan itu nak cepat? Betul? Jadi benda tu serius lah bagi saya. Walaupun kita masih lagi di awal 20-an, tapi perkara berkaitan ekonomi ni kita perlu lihat daripada pelbagai sudut. Sekarang ni banyak kan, banyak kita boleh kaitkan, seperti mana kita boleh buat online shopping, kita boleh buat, kalau bukan online pun tak kisah, banyak lagi kita boleh mengajar, kita boleh cari sisa income. Yeah, sebab sekarang kita faham kerja pun susah kita nak dapat. Yes. Lagi-lagi lepas pada COVID, agak sukar lah sebab kerja tu agak terhad. Selebihnya kita akan sambunglah untuk topik yang seterusnya nanti, insyaAllah. Sebab tadi saudara Amir pun ada juga menyelitkan sikit, iaitu berkenaan dengan keluarga tu, yeah. Jadi itu sedikit sebanyaklah. Jadi berkaitan ekonomi dengan perpaduan keluarga sangatlah berkait rapat. Itu sedikit sebanyak yang saya dapat katakan. Saya rasa semua orang boleh faham kenapa keluarga ini perlukan duit. Ya betul, kita tak perlukan, tapi untuk segala-galanya memerlukan duit. Lagi-lagi kalau perbezaan, kan, macam saya cakap awal-awal tadi, saya perkenalkan diri saya, perbezaan di Selangor dan juga di Perak. Di Selangor, jujur saya cakap, pijak selangkah kaki di rumah, semuanya money. Duit. Tapi di sini, kita jejak dia keluar, okey, tak ada apa-apa. Kita lalu jalan pun, mana ada tol. Betul. Selangor, nak ke mana? Semua tol. Kecuali sanggup jalan jauh pula, lalu FRR2, lalu pusing Ampang, Pandan Indah apa semua. Pusing boleh. Yes. Itu, tapi jauh lah. Jauh tu, bukan duit minyak. Duit lagi. So, betul. Itu adalah perkara teras dalam sebuah institusi keuangan. Jadi itu saja yang saya dapatkan. InsyaAllah kita akan sama lagi lah. Mungkin panel lain ada yang nak menambah baik saya punya perbahasan, mungkin boleh. Okay, baik. Itu saja daripada saya. Okay, terima kasih untuk ahli panel yang kedua. Amat padat isi. Okay. Untuk seterusnya, kita akan membincangkan pula daripada aspek politik. Saudara Nazri, boleh saya bagi soalan? Boleh. Okey, soalan dia, apakah sejarah keluarga Malaysia daripada aspek politik? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada moderator yang saya kasihi dan juga panel yang saya hormati sekalian. Jadi alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita diizinkan untuk berkumpul pada hari ini untuk membincangkan satu topik yang sangat menarik, iaitu berkaitan dengan keluarga Malaysia. So hari ini moderator memberikan saya soalan berkaitan keluarga Malaysia, sejarah keluarga Malaysia daripada sudut politik. Kalau kita lihat politik di negara kita, kita mengamalkan satu sistem yang dinamakan sistem demokrasi, di mana sistem demokrasi ini menyaksikan pertandingan di antara antara dua parti, iaitu pihak pemerintah dan juga pihak pembangkang, yang mana untuk membentuk kerajaan kita memerlukan 112 seat membentuk majoriti muda. Namun begitu, untuk menstabilkan sesebuah kerajaan itu kita memerlukan majoriti 2/3 bersamaan dengan 140 seat di parlimen, kerana kita ada 222 seat. Jadi, saya kembali kepada topik kita, iaitu berkaitan dengan sejarah keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia ini adalah satu gagasan yang diperkenalkan oleh Dr. Ismail Sabri. Kerana kita tahu, Ismail Sabri ini pada asalnya pasca PRU14, berlakunya satu krisis politik yang sangat mengejutkan kita, iaitu berkaitan dengan pertukaran Perdana Menteri, kan? Kita semua mengalami berapa Perdana Menteri? Dr. Mahathir, 3. Dr. Mahathir, Muhyiddin Yassin dan juga Ismail Sabri. Jadi kalau kita lihat daripada kemelut atau krisis politik yang berlaku pada ketika itu, pastinya akan memberi kesan yang sangat besar, bukan sahaja kepada negara kita, tetapi juga kepada pelabur di luar negara ini,
Diorang melihat bagaimana kestabilan politik negara kita ini akan memberi kesan sama ada mereka ingin melabur ataupun tidak. Jadi kalau kita lihat keluarga Malaysia yang diperkenalkan oleh Datuk Dr. Ismail Sabri ini pada tahun 2021 ini adalah bertujuan bertujuan untuk mencapai status negara maju dan berpendapatan tinggi yang bermatlamat sebagai aspirasi jangka panjang garis cabaran masa hadapan dalam mencapai visi itu berlandaskan keberhasilan kebahagiaan. So kalau kita lihat daripada sudut sejarah tadi, tujuan Ismail Sabri memperkenalkan keluarga Malaysia ini yang pertama sekali ialah dari sudut ekonomi. Kerana kita tahu pasca COVID-19 ini berlakunya satu krisis ekonomi yang sangat besar kepada semua. Kan kita tengok banyak kedai-kedai yang tutup selepas COVID-19. Banyak yang bankrupt, istilah bankrupt. Bahkan peniaga-peniaga kecil pun sendiri terkesan daripada wabak COVID-19 tadi. Seterusnya juga kalau kita lihat kedua panel tadi membentangkan berkaitan dengan institusi keluarga, kepentingan institusi keluarga. Jadi satu slogan diperkenalkan oleh Ismail Sabri berkaitan dengan keluarga Malaysia ini adalah satu slogan yang sangat menarik untuk kita hayati bersama. Kerana apa? Slogan ini dia merangkumi semua orang Malaysia, tak kira bangsa, tak kira agama, tak kira agama dan juga sebagainya. Tak kira parti politik, tak kira bangsa, tak kira agama. Keluarga Malaysia ini seolah-olah dia menggambarkan semua penduduk Malaysia ini berkeluarga. Seperti saya dengan Tuan Moderator, saya dengan Tuan Panel. Kalau kita lihat, walaupun mungkin saya daripada negeri Sabah, dari negeri Kelantan, Pulau Pinang, Pulau Selangor, tapi konsep ini dia menggagaskan bahawa kita ini adalah satu keluarga, satu daripada satu pohon yang sama. Kita duduk bertenduk di bawah satu negara yang mana negara kita ini mengalami krisis yang sangat besar pasca COVID-19. Sudah pastinya kita terkesan dengan COVID daripada kedai banyak tutup, dari mata wang kita jatuh dan sebagainya. Jadi oleh itu, pada pandangan saya tengok Ismail Sabri ini dia perkenalkan juga keluarga Malaysia ini bertujuan untuk menyatupadukan rakyat Malaysia. Kerana tidak dinafikan memang adanya perpecahan berkaitan dengan perpecahan yang berlaku dalam negara kita ini. Jadi oleh itu saya menyimpulkan semula apa yang saya sampaikan tadi. Sejarah keluarga Malaysia ini adalah bertujuan untuk menyatupadukan penduduk Malaysia yang berada di negara ini, yang bertujuan untuk memastikan keamanan dan keharmonian negara kita dan juga menstabilkan ekonomi negara kita, menstabilkan sosial dan juga politik negara kita. Saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator untuk meneruskan sesi ini. Terima kasih Saudara Muhammad Nazri, isi yang sangat padu daripada Saudara kita. Okey, sekejap Moderator, saya tertarik dengan dia punya isi-isi yang dia sampaikan. Tertarik dengan bagaimana gagasan yang dibawa oleh bekas Perdana Menteri kita dulu, ya? Tak adalah dulu pun, baru je lagi rasa dia baru. Gagasan yang dibawa, kita tahu setiap Perdana Menteri yang datang, yang dilantik, mempunyai gagasan yang sangat sangat bagus lah, kita kata. Tapi bagaimana gagasan tu nak diteruskan kalau kita bertukar? Lagi satu, gagasan yang dibawa oleh Perdana Menteri itu, waktu yang ada untuk Perdana Menteri itu pun agak pendek. Ini bukan saya nak bercerita pasal politik, tapi kita nak tahu bagaimana kelangsungan gagasan yang dibawa itu. Adakah mencapai strategi yang dicari ataupun sekadar gagasan saja? Okey, kalau saya tengok daripada seperti kita tahu, Dr. Ismail Sabri ni tempoh dia jadi Perdana Menteri adalah satu tempoh yang sangat singkat. Iya, betul. Jadi untuk mencapai gagasan tu dikatakan dalam tempoh yang singkat itu memang agak mustahil. Kerana dalam tempoh yang singkat pun kita tahu berlakunya kemudian krisis politik yang sangat besar. Betul. Yang mana ada pihak parti yang ingin menarik sokongan, pihak parti pula yang nak temukan kerajaan walaupun tak banyak sikta itu. So sudah pastinya gagasan yang diperkenalkan oleh Ismail Sabri itu memberi kesan untuk membantukan pelaksanaan gagasan tersebut.
Tapi daripada pandangan sudut pandangan saya sendiri, gagasan ini untuk jangka masa panjang, andai kata dapat dapat dicapai, memang akan memberi kesan yang sangat besar kepada negara kita. Okay, okay. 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 Terima kasih. Ya. Jadi seterusnya kita pergi kepada aspek sosial pula. Saudara Amir, soalannya, apakah kesan sosial terhadap perpaduan untuk negara kita ni? Baiklah, terima kasih kepada Tuan Moderator sekali lagi. Bila jadi moderator ni, kita rasa dia kecil. Jumpa panel-panel dia. Aku sangat kecil. Baiklah, apa tadi? Kesan daripada keluarga Malaysia sosial ni, banyaklah kesan dia. Tapi kesan yang kita boleh nampak tu dalam keluarga, institusi keluarga ni, anak mereka, anak kepada institusi keluarga tu. Kalau kita nak tengok masa depan negara ni, kita tengok kepada anak sekarang, anak muda sekarang. Apa yang membuat sekarang ni mencerminkan masa depan negara. Antara kesan kurang sehat sikit tu. Antara kesan negatif yang kita boleh nampak daripada keluarga Malaysia dari segi sosial adalah budaya lepak. Budak-budak zaman sekarang bila mereka amalkan budaya lepak ni, mereka bukan lepak buat perkara yang bagus sangat pun. Duduk lepak cerita lah, duduk lepak bercinta lah kan. Healing katanya lah, healing tak mungkin lah kan. Tapi bila nak kata budaya lepak ni negatif dia, lepak yang tak ada manfaat, lepak saja tak ada. Kalau lepak cakap majlis ilmu leh lah, tu bukan lepak dah kan. Itu majlis ilmu lah. Okey, seterusnya kita nampak gejala lepak ni di antara remaja yang berumur di antara 15 hingga 25 tahun. Maksudnya masih kecil, masih sangat-sangat kecil, dan masih di bangku sekolah. Walaupun kita nampak sesetengah mereka tu nampaklah masa depan dapat cerah, nampak balik sekolah terus study kat rumah kan, masuk tuition, mata sini sana kan. Seterusnya, budaya lepak ni amatlah ditakuti kerana boleh memusnahkan masa depan negara. Kebanyakan yang terlibat dengan gejala ini terdiri daripada generasi belia atau golongan muda remaja yang sepatutnya menjadi teras kepada kepimpinan negara. Itu adalah satu daripada kesan negatif runtuhnya institusi keluarga. Seterusnya, kalau kita tengok daripada poin yang pertama, iaitu budaya lepak. Kalau dah budaya lepak ni dah sangat berleluasa, takkan lepak-lepak saja-saja kan, mestilah lepak yang terdedah kepada penggunaan dadah. Na'udzubillah lah kan. Penggunaan dadah ni kita boleh nampak jelas, dadah memang teruk dia punya efek kan. Budak-budak tak nampak masa depan mereka, masa depan jadi gelap, tak nampak kan. Lepas tu penagihan dadah ni boleh juga terlibat daripada pengaruh daripada ibu bapa sendiri lah kan. Dia nampak ibu bapa dia buat, try sekali dengan ibu bapa tu memang satu kepala lah, satu keluarga jadi penagih dadah lah. Allahu Akbar. Berhubungan dengan itu, kita juga dikejutkan dengan kesan buruk dari pengambilan dadah, iaitu satu penyakit kronik yang dikenali sebagai HIV dan juga AIDS yang boleh membawa kepada kematian. Itulah antara dua poin yang dapat saya tunjukkan, dapat saya sampaikan. Setakat itu daripada saya, kembali kepada moderator. Terima kasih saudara Amir Hidayat. Mungkin masa kita dah tidak orang panjang. Okey, untuk ahli panel seterusnya, apakah impak ekonomi terhadap keluarga Malaysia? Boleh berikan dalam masa 1.5 ke 2 minit saja. Baik, insyaAllah. Terima kasih kepada tuan-tuan moderator kita juga sebab membawakan tajuk yang
Saya rasa semua orang patut dengar tajuk-tajuk macam ni kan. Sebab melibatkan safety keluarga. Okay? Jadi impak kepada keluarga, terutama dalam konteks ekonomi. Impak dia bagi saya, saya rasa agak jelas. Sebab macam saya terangkan tadi, apabila ekonomi yang tidak stabil terhadap sesuatu keluarga atau sebuah keluarga, ia boleh merosakkan keluarga itu, terutama sekali lah. Bukan sahaja keluarga, ya, seperti yang dibincangkan oleh saudara Nazmi juga, iaitu daripada sudut kita punya politik. Jadi politik untuk Malaysia pun lebih panjang kalau kita nak cerita tentang perpaduan politik, penyatuan politik dan sebagainya. Itu insyaAllah boleh bincangkan lebih lanjut lah. Kedua, saya ahli politik, bukan saya lah. Okay, kalau nak sembang politik boleh, kita jom pergi kedai kopi, bukan saya lah. Kita dengar boleh, lain tak lihat. Okay, jadi saya ambil lah satu petikan kata-kata daripada Perdana Menteri kita yang ke-9 di masa tu di AKM, iaitu Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia di Terengganu. Beliau mengatakan apabila kita semua mempunyai titik persamaan, ya, akan menyatu padukan rakyat dalam mencapai kesejahteraan ekonomi dan juga politik. Jadi seperti yang dibawa oleh Perdana Menteri kita yang terdahulu, iaitu Aspirasi Keluarga Malaysia, dia menyatakan sekiranya kita mempunyai titik persamaan akan mendatangkan kesejahteraan ekonomi. Jadi kita tengok kalau zaman sekarang ni di media sosial contohnya, banyak orang yang senang dan memberikan satu impact yang besar dan memberikan sesuatu kebaikan yang cukup baik, saya rasa. Mana orang ni membantu orang-orang yang agak kurang berpendapatan daripada sudut ekonomi, membantu untuk meningkatkan ekonomi keluarga di situ. Sebab apa? Kita tengok di Malaysia pada sekarang, ekonomi sebenarnya kalau kita tengok daripada sudut realiti, kita tengok daripada sudut statistik, nampak macam makin menurun, betul? Makin menurun, makin meruntung ke bawah. Tapi daripada sudut ini yang saya nampak daripada sudut yang pembelajaran, di mana banyak ataupun persentaj yang agak meningkat daripada sudut pembelajaran. Daripada awal tahun 2000 sehingga ke tahun 2019, sekolah antarabangsa, international schools, peningkatan yang berlaku sebanyak 64%. Peningkatan murid international school paling kurang setahun 40,000-50,000 tak lagi dia punya yuran. Dia tak kira lagi another fees yang ada dalam sekolah. Dia memang sangat tinggi lah. Yuran sangat tinggi. Bagaimana dapat menampung kalau ekonomi yang tidak baik? Tapi persentase ni betul, ya? Daripada Kementerian Pembelajaran yang menunjukkan persentase ini. Maksudnya ekonomi T20 di situ makin banyak sebenarnya. Tapi kita tak nampak. Ya, orang Malaysia ni bagus, kaya macam mana apa, steady bagi kancil kan? Tapi nampak di sini meningkat. Mungkin di situ apa yang dibawa oleh Perdana Menteri yang terdahulu sehingga ke dulu, mungkin benda itu nampak dia punya impact ni. Jadi impact ekonomi ni sangat besar. Sebab kita tengok percentage kat situ pun meningkat dengan, saya rasa tinggi, lebih 50% tu kan? Jadi daripada sudut ekonomi, impact dia saya rasa untuk Malaysia agak memberasakan. Sebab kita tengok sekarang ni pun kita boleh nampak orang susah, tapi yang betul-betul susah ni wallahualam, mungkin tuan-tuan sekalian lagi nampak ke, mungkin di sebelah sana sahabat, mungkin lebih nampak. Tapi kalau setakat yang pengalaman saya, kita nampak kalau yang susah ni insyaAllah kita yang tak apa-apa nak senang pun kita boleh bantu sedikit sebanyak. Banyak juga organisasi yang dapat membantu kita dan sebagainya. Jadi itu poin yang boleh saya masih kan tak cukup kan. Kalau kita nak bincang panjang, tapi kita ambil lagi senang lah. Okay lah.
Yes, seterusnya untuk saudara kita ahli panel yang ketiga, soalan dia, apakah cabaran politik untuk keluarga Malaysia? Cabaran. So, saya mulakan soalan kedua ni dengan sebuah tafsiran yang berbunyi, jika hendak dapatkan buah, hendaklah memanjat pokok. Jika hendak dikenali, turunlah ke lapangan. Kerana kemuliaan itu bermula dengan berbudi kepada rakyat. So, seperti kita tahu, teras negara kita dari sudut politik adalah rakyat. Dengan bersatunya rakyat, andai kata bersatunya rakyat akan pastinya menghasilkan kestabilan di negara kita, tidak kira daripada sudut politik, ekonomi, sosial. Tiga aspek ini pastinya akan stabil. Namun begitu, cabaran dalam menghadapi kestabilan itu adalah satu yang sangat besar. Sebab kita tahu jurang antara kaum Cina dan kaum Melayu ini sangat nampak ketara pada hari ini. Khususnya dalam sudut politik, pergaduhan di antara parti Melayu dan juga parti Cina ini memang sangat, sangat ketara. Sebagai contoh, saya bagi contoh, Perikatan Nasional, mereka sangat sensitif dengan parti DAP. Sebab mereka lihat DAP ini sebagai parti komunis atau sebagainya. Jadi kalau kita lihat cabaran politik pada hari ini adalah berkaitan dengan penyatuan rakyat itu bagaimana hendak dilaksanakan. Lepas tu, selain daripada itu juga, kalau kita lihat penyatuan kaum itu memerlukan seorang pemimpin yang berkaliber. Di mana kita pada hari ini, pada sewaktu forum ini dijalankan, kita lihat Datuk Seri Anwar Ibrahim ini adalah seorang pemimpin yang disegani oleh kaum Melayu maupun kaum Cina. Walaupun tak semua orang Melayu ikut dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, tetapi ramai pengundi dia terdiri juga daripada orang Melayu. Sebab seat yang dipertandingkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim itu pun sendiri adalah seat kaum Melayu, iaitu Parlimen Tambun. Yeah, yang mana parlimen itu kita tahu dimenangi sebelumnya oleh Datuk Faizal Azumi. Yeah. Jadi kalau kita lihat daripada sudut cabaran itu, memang sangat besar. Dan kalau kita panjangkan lagi cerita berkaitan dengan cabaran ini, memang sangat panjang lah. Sebab dia memerlukan poin-poin yang sangat banyak. Tapi ringkasannya ialah dalam menghadapi cabaran keluarga Malaysia ini, peranan seseorang pemimpin itu sangat penting, khususnya berkaitan menstabilkan politik negara, menstabilkan ekonomi dan juga daripada sudut sosial. Itu yang sangat penting. Seorang pemimpin itu dia hendak tahu ketiga-tiga aspek ini. Sebab daripada tiga-tiga aspek ini akan berlakunya kestabilan negara ini, akan berlakunya penyatuan dalam kalangan rakyat apabila seorang pemimpin itu dapat manage ataupun kontrol tiga benda. Jadi saya tidak ingin bercakap panjang kerana mungkin masa telah pun mencemburi kita. Jadi saya serahkan semula kepada pihak moderator untuk membuat kesimpulan berkaitan dengan sebab betul, saya sangat sokong apa yang panel kita beritahu. Politik juga boleh merosakkan kita punya purpose. Sebab ini bukan sembang kosong, ini realiti. Disebabkan politik, untuk masyarakat kita, masjid boleh berasingan. Betul. Benda ni berlaku realiti. Dan saya ada pengalaman tu sendiri, berlainan politik. Tetapi untuk sesuatu perkara yang saya rasa penting, padu kepayang itu, orang nak mati kat situ. Orang nak mati kat situ. Tetapi dipersoalkan pada politik dekat situ. Perlu dipertimbangkan. Saya masalah. Ini bukan sekadar masalah kita tapi masalah negara dulu. Masalah negara. Betul tak? Saya setuju lah dengan panel kita dan juga panel untuk sosial media. Itu saya. Terima kasih ya untuk ahli panel kita. Wah, amat padu. Nampak sedikit ada Panas topik kita hari ni. Okay, apa yang kita boleh simpulkan kat sini, keluarga Malaysia ni, untuk mencapai sesuatu negara yang maju ni, kita perlu mengambil tiga aspek, iaitu daripada aspek politik, aspek ekonomi dan aspek sosial. Apabila dia mencapai ketiga-tiga aspek itu dengan baik, maka kemungkinan negara itu akan menjadi lebih maju, aman dan damai lagi tinggi lah. Itu sahaja perbincangan topik yang sangat hangat pada hari ini. Sampai rancak. Okey.
kita akan tutuplah. Terima kasih kepada saudara kita Amir, ahli panel kedua Ozat dan saudara Nazri. Okay, itu sahaja daripada forum kita untuk hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi untuk lain hari ataupun lain kali. Terima kasih semua. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekian, terima kasih.